Assalamualaikum warahmatullahi. Okay, hari ni share dengan anda pengalaman buat apa benda nak panggil pangkin untuk pasu besar gedabak pakai kayu pellet ni. Apa pattern nak buat pun tak tahu. Jom kita fikir sama-sama buat macam mana. Okay, kayunya tu lagi kat bawah tu, tu ada lagi. Okay, kayunya tingginya nak macam ni. Macam mana nak buat ni? Okay, nak kena draft dulu macam mana, apa bentuk nak buat, tinggi mana, lebar mana,